Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini. Karens VMY, terima kasih karena terus setia bersama-sama kami. Channel yang tidak takut untuk bersuara dan tidak gentar untuk bongkar apa yang sedang berlaku di sebalik tabir politik negara kita. Hari ini, pada video kali ini kita ingin bawakan satu isu yang sangat panas. Ini bukanlah isu yang biasa-biasa. Ini bukan sekadar perebutan jawatan dalam parti. Ini adalah tentang masa depan sebuah gerakan reformasi yang telah diperjuangkan lebih 25 tahun. Dan kini mungkin sedang runtuh dari dalam. Mesti kamu sudah dengar pasal ucapan viral Ezam Muhammad Noor. Ya, Ezam, orang yang dahulunya antara pendukung kuat reformasi, bekas setiausaha politik Anwar Ibrahim pada zaman Anwar menjadi timbalan Perdana Menteri dahulu. Beliau pernah masuk penjara demi perjuangan. Tetapi kali ini dia bukan datang dengan pujian, dia datang dengan pendedahan yang sangat berat. Katanya tindakan Nurul Izzah, anak kepada Anwar sendiri, untuk bertanding jawatan timbalan Presiden PKR bukanlah satu perkara yang kecil. Ia adalah perancangan yang besar, perancangan untuk kekal berkuasa menghadapi masalah besar yang sedang menghampiri. Ezam ada sebut dengan jelas antara masalah utama yang menunggu Anwar adalah kes saman sivil oleh Muhammad Yusuf Rota, bekas pegawai penyelidik Anwar. Ingat lagi kah kes ini? Isu ini mula meletup pada tahun 2019 apabila Yusuf membuat laporan polis mendakwa Anwar telah menyerangnya secara seksual di rumah Anwar sendiri. Waktu itu ramai yang kata ia adalah fitnah. Tetapi apa yang mengejutkan ialah selepas Yusuf menyerahkan senarai saksi kepada mahkamah, polis membuat serbuan ke atasnya dan tuduh dia dengan kes senjata api dan juga dada. Pelik atau tidak? Dan sekarang, kes saman sivil terhadap Anwar dijadwalkan untuk perbicaraan pada 16 Jun 2025. Jadi, bila Ezam sebut yang Anwar sedar rakyat akan mengutuk anaknya jika bertanding, tetapi tetap membenarkan juga Nurul Izzah melawan Rafizi Ramli untuk jawatan nomor 2, itu menunjukkan sesuatu. Bukan sekadar pilihan politik biasa. Ezam kata Anwar terpaksa melakukan begitu karena beliau tidak lagi ada ruang untuk membuat silap. Ini adalah soal survival politik. Dan bila survival menjadi keutamaan, integriti diletakkan ke tepi. Sekarang coba bayangkan, Presiden parti ialah Anwar Ibrahim. Timbalan Presiden pula anaknya, Nurul Izzah. Kalau ini terjadi, Malaysia akan jadi negara pertama di dunia di mana presiden dan timbalan presiden parti pemerintah adalah ayah dan anak. Ezam kata, di mana dalam dunia ini pernah berlaku? Lee Hsien Loong pun menunggu giliran. Nah, betul juga. Dalam kes Singapura, Lee Kuan Yew tidak terus melantik anak dia. Anak dia tunggu dan dilatih dan akhirnya menjadi Perdana Menteri selepas Goh Chok Tong. Tapi di Malaysia, tidak payah tunggu, terus langgar saja. Dan ada yang kata, tak apalah, Nurul Izzah menang pemilihan, bukan dilantik. Nah, tetapi Ezam menjawab dengan pedas. Dia tanya, siapa yang memberi watikah pencalonan kepada calon-calon PKR? Siapa lagi kalau bukan presiden sendiri? Dan siapa yang presiden? Sudah tentu ayah dia sendiri. Jadi siapa yang berani ingin lawan anak presiden kalau bertanding PRU nanti? Ini bukanlah demokrasi dalaman. Ini adalah manipulasi sistem dalaman. Kamu perasankah? Sebelum ini pun, waktu Anwar di dalam penjara dia, istri dia, Wan Azizah, menjadi presiden PKR. Orang masih boleh terima waktu itu, sebab Anwar memang dalam penjara dan tidak boleh bergerak. Tapi sekarang Anwar bukan saja bebas, malah dia adalah Perdana Menteri Malaysia. Takkanlah sampai ingin menurunkan kuasa kepada anak pula. Nah, apa kata Anda? Lebih menarik lagi, Rafizi Ramli, orang yang dahulunya dianggap sebagai anak emas PKR, kini dilihat semakin terpinggir. Beberapa cabang utama parti sudah mulai menunjukkan sokongan terbuka kepada Nurul Izzah. Menurut laporan The Star dan Malaysia Kini, banyak pemimpin kanan parti yang sudah pun beratur di belakang Izzah.
Apakah makna semua ini? Maksudnya, Rafizi berdepan dengan kemungkinan tewas bukan karena tidak layak, tetapi karena jentera dalaman parti mungkin sudah dikawal oleh satu camp. Dan apakah camp itu? Camp keluarga presiden. Seorang pemimpin PKR dari Klang Valley yang juga ahli parlemen dipetik oleh Malaysia Now berkata, pemilihan kali ini bukan lagi soal dalaman parti, ya sudah menjadi soal negara. Sebab PKR adalah parti utama dalam kerajaan perpaduan. Jadi kalau pemimpin utama PKR datang dari satu keluarga, apa yang tinggal untuk demokrasi? Sekarang, soalan yang lebih besar ialah Nurul Izzah kan dia sudah menang, sudah menjadi timbalan presiden, dan Anwar pula berdepan tekanan dari kes mahkamah ataupun masalah dalaman kerajaan. Adakah Nurul Izzah akan mempertahankan beliau sebagai seorang pemimpin parti atau sebagai anak kepada ayahnya? Di manakah nanti sempadan antara tanggung jawab politik dan juga tanggung jawab keluarga? Bolehkah kita harapkan keputusan yang objektif jika kedua-dua jawatan utama disandang oleh ayah dan juga anak? Ini bukan lagi soal boleh atau tidak boleh. Ini adalah soal prinsip, integriti, dan arah tuju negara. Gerakan reformasi yang dulunya menentang politik kronisme, kini sedang dilihat mempraktikkan apa yang dulu mereka lawan. Sekarang, izinkan saya untuk melontarkan beberapa persoalan panas untuk kita bincangkan bersama. Kamu boleh jawab di dalam ruangan komen ini nanti. Yang pertama, adakah tindakan Anwar ini betul-betul strategi untuk memastikan kelangsungan legasi politiknya, atau ini sebenarnya cobaan untuk menyelamatkan diri daripada masalah mahkamah yang sedang menanti? Yang kedua, Nurul Izzah sudah menang dan menjadi timbalan Presiden PKR. Adakah kita sedang menyaksikan permulaan kepada satu dinasti politik keluarga di Malaysia? Kalau ikut logik, selepas Anwar, siapa lagi? Nurul Izzah lah. Dan dari situ, adakah kita akan tengok seorang lagi ahli keluarga naik? Mungkin menantu, mungkin cucu, siapa yang tahu? Dan yang ketiga, apakah nanti nasib Rafizi Ramli selepas ini? Dengan kekalahan beliau baru-baru ini, adakah beliau akan kekal dalam parti ataupun akan bertindak keluar, sebagaimana yang dilakukan oleh ramai tokoh reformis lain sebelum ini? Jangan lupa, PKR sudah lama menjadi kubur kepada orang-orang yang bersuara menentang arah camp kepimpinan tertinggi. Dan akhir sekali, kalau PKR sendiri sudah tidak mampu menjaga image demokratiknya, apakah makna kerajaan perpaduan yang kononnya berpaksikan prinsip reformasi? Adakah kita semua telah ditipu? Nah, apa pendapat Anda? Dan saya tahu memang isu ini sangatlah sensitif, tetapi kebenaran memang selalu menyakitkan. Sebab itu kita di channel ini tidak akan berhenti bercakap dan kita akan terus tanya soalan. Kita akan terus dedahkan dan kita perlukan Anda semua untuk menjadi suara rakyat yang sedar. Dan bukan sekadar pengikut setia pemimpin yang makin jauh dari perjuangan asal. Dan jangan salah paham, kita tidak fitnah, kita tidak menabur fitnah, tetapi kita mempersoalkan. Kita wajib untuk tanya soalan, sebab kita mempunyai satu kuasa yang besar, yaitu suara kita, suara rakyat. Kalau Anda rasa suara rakyat perlu dibangkitkan semula, sila tekan like sekarang. Kalau Anda setuju yang rakyat perlu tahu apa yang sedang berlaku dalam PKR dan kerajaan, tekan share. Dan kalau Anda mahu lebih banyak konten panas macam ini, jangan lupa untuk subscribe ke channel ini, Current Sphere MY. Kita bukan pembangkang, kita juga bukan kerajaan. Kita cumalah rakyat Malaysia yang mahukan kebenaran ditegakkan. Sampai bila kita ingin diam, sampai bila kita perlu diam dan diam lagi, dan biarkan politik keluarga merosakkan negara. Baiklah, terima kasih karena telah menonton. Jumpa lagi di dalam video yang akan datang. Ingat, suara Anda, masa depan negara. Salam sejahtera, salam perjuangan, salam reformasi. Sekian saja, jumpa lagi. Terima kasih semua.